Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana menonton video-video berita-berita terkini daripada channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini pada hari ini daripada seluruh pelosok Malaysia dan seluruh dunia. Berita terkini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada MalaysiaKini.com bertajuk MP Parit pula nafi sokong PN seperti didakwa Ismail Sabri. Selepas dua ahli parlimen UMNO menafikan dakwaan mereka termasuk dalam kalangan 31 ahli parlimen BN yang menyokong Perikatan Nasional PN, pada hari ini seorang lagi pula telah membuat penafian yang sama. Kali ini, ahli parlimen daripada Parit, Nizar Zakaria pula menyatakan yang dia mengikut keputusan yang telah dibuat oleh Majlis Tertinggi MT UMNO, iaitu menarik balik sokongan terhadap Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Katanya, "Saya patuh kepada keputusan parti. Parti melalui KMKT telah membuat keputusan serta ketetapan dan sebagai ahli parti, saya ikut keputusan parti," kata Nizar dalam catatannya di Facebook. Semalam, Ahli Parlimen Tanjung Karang Noh Omar dan Ahli Parlimen Baling Aziz Abdul Rahim menafikan mereka menyokong Perikatan Nasional PN seperti yang didakwa oleh Timbalan Presiden UMNO Ismail Sabri Yaakob. Sebelum ini, Nizar dan Noh merupakan antara 11 Ahli Parlimen termasuk Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi yang mengadakan sidang media bagi menzahirkan penarikan sokongan terhadap Muhyiddin dan PN. Bagaimanapun, Ismail semalam mendakwa Noh dan dua lagi yang bersama Zahid iaitu Aziz dan Nizar menyokong Perikatan Nasional. Ketika menafikan perkara itu, Noh dan Aziz menjelaskan mereka memang menyertai mesyuarat Ahli Parlimen BN dan menandatangani kehadiran. Tetapi itu tidak bermakna mereka menyokong PN. Kata Noh, dia bersetuju bahawa kerajaan PN masih sah pada masa ini tetapi hanyalah sehingga undi percaya dibuat di Parlimen. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, bye-bye.